Kalau kita solat subuh sekali di Masjidil Haram, macam kita solat 100,000 di mana-mana masjid. 100,000 tuan-tuan. Tapi di hujung hadis ini Rasulullah bersabda, wa afdalu min kulli dzalika kullihi, dan yang lebih afdal daripada semua itu, rajulun yusalli fi jawfi baitihi rak'ataini la ya'lamuha illallah. Baik, lebih baik daripada semua itu. Lebih baik semayang di Masjid Nabi, lebih baik semayang di Masjidil Haram, tak orang yang solat di bilik rumahnya 2 rakaat saja. Tak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Inilah orang berhati ikhlas. 2 rakaat di bilik rumah lebih baik daripada solat di Masjid Nabi, di Masjidil Haram. Itu kelebihan orang berhati ikhlas. Dan hebat, tuan-tuan. Kalau boleh, biarlah kita sampai tingkat ihsan. Tingkat ihsan itu bukan saja beriman dan yakin. Barulah sempurna. Itulah rahsia umat Islam di zaman awal. Kebanyakannya muhsin. Abad pertama, kedua, ketiga, 4, kelima, keenam. Yang dinamakan salafus soleh. Mereka lah sebaik-baik umat Nabi Muhammad yang hidup abad pertama, kedua, ketiga. Ini disebut oleh Rasulullah. Khairul kurni, summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum. Sebaik-baik umatku yang hidup kurun pertama, kemudian yang hidup kurun berikutnya, kemudian mereka yang hidup di kurun berikutnya. Kurun 1, 2, 3 ni dijamin oleh Rasulullah. Hadis ini ada sambungannya, setengah ahli hadis menyambung, summa yaksul kidbu. Selepas kurun ketiga itu tersebarlah kedustaan di kalangan umatku. Wala ta'tamidu aqwalahum wa af'alum. Kamu jangan ikut kata-kata dan perbuatan mereka. Ini Rasulullah jamin sebaik-baik umat Rasulullah yang hidup abad pertama, kedua, ketiga. Pasal apa? Mereka yang hidup di kurun 3 kurun ini, kebanyakannya mereka termasuk dalam golongan muhsinin. Kita ni tak tahulah, sama ada muslimin, kalau nasib baik dapatlah mukminin. Tapi bila kita bertauhid, ada harapan untuk ditingkatkan oleh Allah ke tingkat muhsinin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wa yawmal akhirah wa dzakarallaha katsiran. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-adhar wa sabil ahyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, tadi saya bacakan ayat yang berkaitan dengan syarat untuk mendapatkan uswah hasanah daripada Rasulullah SAW. Apabila kita dapat uswah hasanah, maka kita jadi umatnya yang terbaik. Seperti yang Allah sebut dalam surah Al-An'am, kuntum khairu ummatin. Kamu adalah sebaik-baik umat manusia, ukhrijat linnas, yang Allah lahirkan dalam sejarah manusia di dunia ini. Ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kamu menyuruh orang ramai buat kebaikan, melarang buat kejahatan, dan kamu beriman kepada Allah. Jadi bila kita dapat uswah hasanah dari Rasulullah, kita menjadi umatnya yang terbaik, jadi manusia yang terbaik, sentiasa buat kebaikan, menjauhkan kejahatan, menyuruh ramai buat baik dan jauhkan kejahatan, dan sentiasa beriman dengan iman yang sempurna kepada Allah. Apabila kita hubungkan apa yang disebut oleh Allah dalam ayat tadi, ayat 110 surah Ali Imran, maka apabila kita hubungkannya, kita bertarekat, kita hubungkan dengan ayat yang apa tadi, 110 surah Ali Imran, maka kita dapati bila kita bertarekat, sebenarnya kita menuju ke arah itu, ke arah pembentukan jati diri kita, zahir dan batin, menjadi
manusia yang terbaik. Iaitu sesudah kita dapat uswah hasanah daripada Rasulullah SAW. Kenapa kita anggap demikian? Kerana apabila kita bertarekat, doa munajat kita, ilahi anta maksudi, wa ridhaka matlubi. Ya Allah, ya ilahi, Engkau lah yang menjadi tujuan hidupku, zahir dan batin, dunia akhirat. Wa ridhaka matlubi, keridhaanmu yang kami cari. Jadi apabila kita menjadi umat Nabi Muhammad, jadi manusia yang terbaik, dimasukkan oleh Allah dalam golongan khairu umatin, maka tercapailah apa yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita berjaya menjadi hamba Allah, zahir dan batin kita dengan sebaik-baiknya, menjadi seorang muhsin, berhati bersih dan ikhlas, hidup dalam penuh kebahagiaan. Inilah yang disebut oleh Allah dalam ayat 112 surah Baqarah. Bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajruhu inda rabbih wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Sepatutnya kita ambil berat untuk memahami ayat ini. Kerana ayat ini Allah jelaskan ciri umatnya yang berjaya menjadi sebaik-baik manusia. Menjadi umat Nabi Muhammad sebaik-baik umatnya ialah yang berjaya menyerahkan diri zahir batin menjadi hamba Allah, yang sebenar-benar hamba Allah. Diri zahir dan batin menyerah sepenuhnya. Bagaimana seorang hamba dia menyerah pada tuannya sehingga dirinya tidak ada hak milik apapun. Segala hasil kerjanya semua milik tuannya. Maka begitulah kita jadi hamba Allah. Hendaklah kita menganggap diri kita ni hamba Allah sebenar zahir dan batin. Apa saja yang Allah lakukan, semuanya wajar. Semuanya tidak salah. Baik maupun buruk, sebagai hamba Allah mestilah redha. Redha sepenuh-penuhnya. Ini kita akan berjaya mencapainya, menjadi hamba Allah yang sempurna apabila kita berjaya mengikut atau dapat uswah hasanah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dari aspek lain, derajat kita diletakkan oleh Allah ke derajat ihsan. Kita menjadi seorang muhsin. Bukan hanya seorang Muslim mukmin, tapi seorang muhsin. Oleh kerana kita tak ambil berat tentang maksud muhsin, apakah keistimewaan seorang muhsin, maka kita rasa sama je. Bila kita dengar Muslim, mukmin, muhsin, sama saja. Itu tiga-tiga bahasa Arab. Selalu kita dengar. Cuba kita ambil berat.
Bagaimanakah beza? Apakah perbezaan antara muhsin dengan mukmin dan muslim? Muhsin inilah derajat yang tertinggi. Seorang yang sampai ke derajat ihsan menjadi seorang muhsin, dengan sendirinya dia menjadi manusia yang terbaik. Bila menjadi seorang muhsin, manusia yang terbaik, maka seluruh hidupnya dikurniakan oleh Allah rahmat yang sempurna, yang tidak dikurniakan kepada golongan lainnya. Karena Allah berfirman, Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Kita hanya dengar Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Berbagai aspek rahmat Allah. Allah akan kurniakan, limpahkan kepada siapa yang sampai ke derajat ihsan menjadi seorang muhsin. Dalam hidup kita ni menghadapi kesusahan, macam-macam kesusahan, macam-macam. Salah satu penyelesaiannya ialah kita menjadi hamba Allah yang sempurna. Dapatkan uswah hasanah dari Rasulullah, sehingga kita diletakkan oleh Allah ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin. Dah Allah dah janji, Inna rahmatullahi qaribum minal muhsinin. InsyaAllah segala masalah hidup kita diselesaikan oleh Allah. Dapat rahmat yang orang lain tak akan dapat. Inilah satu-satunya ayat di mana Allah menegaskan rahsia rahmatnya yang hanya ditenggelamkan kepada golongan muhsinin. Inna rahmatallahi qaribum minal muhsinin. Cuba kita kritikan dalam hidup kita. Pernah tak kita berangan-angan nak jadi seorang muhsin? Yang ada kalau tak ada kerja, angan-angan dapat kerja. Yang dapat kerja, angan-angan nak dapat naik pangkat. Yang ada duit, angan-angan supaya dapat duit banyak. Tapi angan-angan untuk menjadi seorang muhsin tak ada. Bila dah Allah sebut Inna rahmatullahi qaribum minal muhsinin, patutnya menyedarkan kita Allah tidak bohong. Fala man aslama wajhu lillah wa huwa muhsinun. Kita hubungkanlah Inna rahmatullahi qaribum minal muhsinin. Kita sebagai ahli tarekat mesti tahu. Karena bila kita bertarekat, memang doa munajat kita, Ilahi anta maksudi wa ridhaka matlubi. Kita mau Allah, keridaan Allah, kebaikan akhirat. Wa dzakarullah katsira, zikir banyak-banyak. Sudah lengkap tuan-tuan.
Tapi oleh kerana kita tak faham, kita beramal tak ada ilmu, ini yang jadi masalah. Dengar juga ilmu, tapi tak ambil perhatian. Ramai orang bertarekat, mungkin termasuklah jemaah kita, sentiasa berfikir perkara-perkara lain. Apa kelebihan kita bertarekat ni? Solat kita sama je. Dalam jemaah pun gaduh sama je. Hasad dengki sama je. Ngumpat-ngumpat sama je. Cuba kita fikir perkara-perkara yang asas. Seperti yang telah dinyatakan oleh Allah. Bila kita bertarekat, seperti tarekat Naqsabandiyah, berarti kita dapat memenuhi 3 syarat untuk mendapat uswah hasanah daripada Rasulullah. Syarat pertama, mengucapkan Allah. Ilahi anta maksudi. Waridhaka matlubi. Maukan Allah dan keredaannya. Itulah. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Ini doa ni bukan hanya di chapter-chapter gitu aja. Ulama tasawuf berdasarkan kepada hakikat kehidupan para sahabat Nabi zaman Mekah, zaman Madinah. Mereka itu sepanjang masa yada'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Mereka sentiasa berzikir mengingati Tuhannya Allah sepanjang masa siang dan malam. Yang mereka mahu Allah dan keredaannya. Jadi doa munajat kita tu ada asasnya yang kukuh. Sahabat di Mekah, begitu sahabat-sahabat sesudah pindah ke Madinah pun begitu. Semasa di Mekah disebut oleh Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-An'am ayat 52. Bismillahirrahmanirrahim. Wala tatrudil ladhina yada'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Sesudah pindah ke Madinah, wasbir nafsaka ma'al ladhina yada'una rabbahum bil ghadati wal asiyyi yuriduna wajha. Cuba kita faham tu betul. Umat Nabi Muhammad semasa di Mekah sebelum hijrah berzikir sepanjang masa, siang malam. Yang mereka mahu Allah. Sebab itulah mereka dapat uswah hasanah dari Rasulullah. Kerana mereka berjaya memenuhi syarat. Mahukan Allah, kebaikan akhirat, mahukan Allah, kebaikan akhirat dan zikir. Sentiasa zikir. Yada'una rabbahum. Mereka itu sentiasa menyebut Allah, Allah, Allah. Bil ghadati wal asyi. Sepanjang siang dan malam. Yuriduna wajha. Ilahi anta maksudi waridhaka matlubi. Sesudah pindah di Madinah, walaupun sudah banyak ibadat, semua ibadat sudah disyariatkan. Solat pada malam Isra' Mi'raj, puasa tahun 2 Hijrah, haji 6 Hijrah, zakat. Walaupun sudah banyak ibadat difardukan, mereka tetap tidak berubah. Yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Cuma permulaan ayat itu saja berbeza. Di Mekah, zaman Mekah, wala tatrudil ladina yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Di Madinah, wasbir nafsaka ma'al ladina yada'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha.
Nak apa lagi? Jadi bila kita berzikir Allah, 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 kita dah buat, kita dah suluk. Cuma setakat mana kejayaan kita berzikir? Ada tak menyamai dengan apa yang telah dilakukan oleh para sahabat? Suluk dah suluk, zikir dah zikir. Ikut nak sabar ni dah 20 tahun. Itulah yang perlu kita fikirkan. Yang asas ni. Maknanya, kita ni sangat beruntung. Sebab Allah kurniakan kita tarekat Naqsabandiyah yang membolehkan kita sentiasa berzikir, yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajhan. Cuma setakat mana kita dapat memenuhi tuntutan ini. Kalau para sahabat memang sudah diakui oleh Allah. Zaman Mekah ayat 52 surah Al-An'am, zaman Madinah ayat 28 surah Al-Kahfi. Bunyinya sama sih. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajah. Kalau kita dapatnya sebutan macam ini. Ya. Kalau kita dapat sebutan seperti ini. Yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajah. Maka kita insya-Allah dapat usaha hasanah daripada Rasulullah. Kita akan menjadi seorang muhsin. Kita akan ditenggelamkan oleh Allah dan rahmatnya semata-mata. Kepahaman seperti ini perlu kita tahu. Supaya kita beramal itu dengan ilmu. Kita bersuluk ke mana perginya kita tahu. Kita datang tawajuh apa kita tahu. Bukan asal ikut-ikut saja. Orang kata tawajuh ni baik, kita pun baiklah. Ikut-ikut saja. Amalan tawajuh yang kita amalkan itulah sebahagian daripada usaha kita supaya kita kekal dalam keadaan yad'una rabbahum bil ghadati wal asyi yuriduna wajha. Sebahagian daripada usaha kita. Karena kita dapati bila kita sudah bertarekat macam kita sudah bersuluk, biasa. Zikir pun tak pernah, datang tawajuh pun tak pernah. Tentulah lama-kelamaan tawar hati. Akhirnya memandang, sama saja. Dulu aku bertarekat dengan sekarang tak bertarekat, sama je. Ini jadi rosak. Bila kita menganggap semasa dia bertarekat dengan tak bertarekat sama saja, dia rosaklah. Dan saya dah cerita banyak. Orang-orang dulu bertarekat rajin, tiba-tiba tinggal. Cakap dengan saya dengan nada yang apa nak sebut pun tak tahu. Ustaz, apa tarekat yang saya tak ikut? Ahmadiyah, Naqsabandi, semua saya dah ikut. Kata orang ikut Naqsabandi hati jadi tenang. Saya ikut tarekat Naqsabandi semakin jadi pemarah. Itu salah tarekatnya ke salah orang? Bila dah tak tarekat lama, kutuk pula tarekat. Ustaz, dikira Allah, Allah itu dapat apa Ustaz? Jadi mereka menjadi apa? Menjadi batu api. Inilah di antara maksud setan-setan manusia.
Mungkin tuan-tuan pernah menemui seseorang individu yang dulu dia ikut satu tarekat rajin bertahun-tahun, tiba-tiba dia tak ikut lagi. Dia tinggalkan. Cuba kita dengar kutukan orang ni. Kutukan orang ni begitu hebat. Dia fikir tarekat ni amalan kita, ilmu kita. Sedangkan tarekat ini ialah ilmu dalam Islam. Sunnah Rasulullah SAW yang Allah perintah. Tapi sudah menjadi bahan apa? Cemohan, penghinaan. Walaupun kadang-kadang memang ada kebenarannya. Kenapa ada kebenarannya? Memang ada orang bertarekat, perangainya tak berubah. Yang paling jelas, perangai tak ubah itu ialah kemarahan. Sifat marah. Kononnya jaga adab. Jadi atas nama jaga adab dia boleh marah. Sedangkan dia marah-marah ketika menyampaikan adab, itu rosak. Yang dipimpin rosak, yang bercakap rosak dua-dua. Padahal benda tu boleh cakap elok-elok. Tak faham lagi. Sudah diberitahu. Bila solat, jangan sembahyang qobliyah ba'diyah. Solat juga. Tak dengar ke? Peka ke? Padahal kan boleh pakcik. Kalau boleh pakcik, banyakkan zikir. Gunakan masa untuk zikir. Kan elok. Supaya kita dapat apa itu tujuan kita bersolok. Kan boleh. Tapi kenapa mesti cakap macam tu? Dengan nada yang hebat, macam nak pecah surah. Tentulah orang terperanjat. Itulah di antaranya anda yang bercakap dengan saya, Ustaz, saya datang kemari Solok nak betulkan hati saya yang rosak. Tapi bila saya datang sini, hati saya semakin rosak. Betul juga. Lebih teruk lagi tuan-tuan, mereka yang bersifat marah ni dianggap dapat lesen daripada gurunya. Dapat lesen untuk marah. Pasal apa? Karena gurunya kata, Sayyidina Umar kan pemarah. Aku pemarah ni macam Sayyidina Umar. Betul ke Sayyidina Umar itu pemarah? Di dalam Quran disebut ruhama'u bainahum. Sahabat-sahabat itu tuan-tuan, hidup mereka itu ruhama'. Apa makna ruhama'? Kasih sayang, hormat menghormat. Ya. Penuh beradab sopan. Tak ada marah-marah. Kalau marah-marah, berlawananlah dengan apa yang Allah tegaskan. Muhammadur Rasulullah walladzina amanu ma'ahu asyidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum. Memang betul asyidda' 'alal kuffar itu. Para sahabat dan Nabi itu tegas dalam hukum hakam terhadap orang kafir, tegas. Kalau perlu perang, macam itu. Ruhama'u bainahum. Sesama Islam, ruhama'. Hormat menghormati. Ya.
tolong menolong, nasihat menasihat dalam suasana yang harmoni. Tak ada marah-marah, tak ada apa tengking menengking. Tak ada. Ini Allah sendiri cakap. Muhammadur Rasulullah, Muhammad Rasulullah, walladzina amanu ma'ahu, beserta dengan orang-orang yang beriman dengannya, itu umat Nabi Muhammad, para sahabat, asyidda'u 'ala kufar, ruhama'u bainahum. Saya fikir kita kena tulislah dekat dinding ni, ruhama'. Dekat surah kita suluk ruhama'. Ada saja bila suluk tu, ada je tukang marah. Ada saja. Muncul saja tukang marah. Lelaki pun ada, perempuan pun ada. Patutnya orang perempuan tu lemah lembut je. Ada juga. Padahal pergi suluk. Jadi saya harap ini kena jaga. Ruhama'u bainahum. Tak apalah nanti kita suruh siapa sebut. Yang pada khat. Tulis besar-besar. Tapi kalau boleh kat belakang-belakang. Kalau di depan nanti orang baca ketika sembahyang tengok. Abang, saya terlupa kan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah sekalian, apa juga adab yang baik mestilah dijaga dan akhlak yang buruk hendaklah kita jauhkan. Kerana kita mencontohi Rasulullah. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Patutnya akhlak kita sangat tinggi, sangat mulia. Jangan melampau-lampau Mana tahu di antara kita ni ada seorang. Dia bukan nak banyak, seorang cukup lah. Seorang dia semua rosak. Itu yang lebih teruk lagi apa yang saya katakan tadi. Ada murid Imam Ishaq yang dirasa dapat lesen. Lesen apa? Untuk jadi muridnya yang pemarah. Karena kononnya Imam Ishaq menegaskan Sayyidina Umar pun pemarah. Saya tak pernah dengar Imam Ishaq kata Sayyidina Umar itu pemarah. Sayyidina Umar bercakap benar, tegas, bukan pemarah. Bahasanya pun tegas, terang. Sayyidina Umar bukan pemarah. Bukan pemarah. Tapi itulah ada murid Imam Ishaq yang menafsirkan dirinya sudah dapat lesen daripada Imam Ishaq untuk menjadi muridnya yang marah. Sebab itu bila kumpul ramai-ramai, terutamanya bila bersuluk, tiba-tiba sifat marah datang. Saya bukan nak sifat marah ni. Tapi bila sampai saja suluk, saya mesti bersifat marah. Kan dah sedar, marah itu kan tak dikehendaki. Kerana Rasulullah kata, Al-ghadabu minas syaitan. Marah itu terbit daripada dorongan syaitan. Sebab itu siapa marah, banyakkanlah ilahi anta maksudi waridhoka matubi. Kita mau Allah dan keredoannya. Tiba-tiba kita mau marah pula lah, ditukar dengan marah. Anggap baik pula. Kononnya ikut perangai Sayyidina Umar. Yang mengatakan Sayyidina Umar ni pemarah. Nah, ini
orientalis barat. Karena Sayyidina Umar ni bertegas, jadi ikut pertimbangan orang barat, dia ni pemarah. Lalu dijawablah oleh ulama Islam, Sayyidina Umar tidak memarah. Dia tegas pegang hukum. Siapa-siapa yang melanggar hukum, dia bertegas. Asyidda ala kufanu, tegas. Karena Sayyidina Umar, bila dia tidak setuju perjanjian Hudaibiyah yang ditandatangani oleh Rasulullah pada tahun 6 Hijrah, Sayyidina Umar rasa macam tak betul perjanjian ini. Sayyidina Umar tidak marah-marah. Dia jumpa Rasulullah, elok-elok ya Rasulullah, kita ini kan orang mukmin ya Rasulullah. Ya Sayyidina Umar, ya Umar, kita ni mukmin. Tapi saya ni Rasulullah. Apa yang aku buat semua perintah Allah. Kan elok je. Jadi Sayyidina Umar sadarlah, perjanjian ni memang sudah diperintah oleh Allah. Nabi ikut saja. Tak ada cerita nak Sayyidina Umar marah-marah, ya, entak-entak kaki kenapa Rasulullah tanda tangani perjanjian yang berat sebelah, merugikan orang Islam, menguntungkan orang Quraisy. Tak ada. Tapi orientalis barat adalah sebut Sayyidina Umar tak setuju, Sayyidina Umar marah, adalah macam tu. Tapi dalam sirah dan sejarah Islam, apa yang ditulis oleh ahli sejarah Islam tak ada. Kita tak temui Sayyidina Umar marah. Sesudah dia jadi khalifah, pernah Sayyidina Umar pukul seorang sahabat. Tapi bukan pukul sebarang pukul, kerana sahabat ni meripik-ripik, cakap tak tentu, dirasuk oleh syaitan. Meripik-meripik, ya, terasuk. Orang Jawa kata kesurupan, masuk syaitan dalam badan. Cakap meripik-meripik, menyusahkan orang ramai. Sahabat pun tak tahu macam mana nak buat. Sayyidina Umar minta, bagi aku tongkat. Orang pun bagi tongkat Sayyidina Umar, pukul kepala sahabat yang meripik-meripik terasuk syaitan. Ketuk sampai berdarah, tuan-tuan. Orang ramai pun terbaik, mati ni nanti, dah berdarah, dipukul lagi. Sampailah syaitan tu keluar. Orang tu sedar. Maknanya itu bukan marah. Dia nak keluarkan syaitan dari tubuh sahabat tersebut. Ayat 112 tadi saya tak habis lagi nak ulas. Ulasan saya tak habis lagi. Cuma dua bahagian saja. Bala man aslama wajhulillah wa huwa muhsinun. Muhsin. Lalu yang ketiganya, alahu ajruhu inda rabbih. Orang tersebut segala pahala kebaikannya disimpan oleh Tuhannya Allah. Tidak dicatat oleh malaikat. Inilah di antara rahmat Allah yang Allah janjikan kepada golongan muhsin. Semua pahala kebaikan kita dah pelajari dalam tauhid, dicatat oleh Raqib Atid, malaikat. Tapi bagi orang yang sampai ke darjah ihsan, menyerahkan diri dan batin sebaik-baiknya menjadi hamba Allah, segala
pahala kebaikannya disimpan oleh Allah terus. Apa sebab? Karena orang tersebut hatinya dijadikan oleh Allah hati yang ikhlas. Amalan hati orang yang ikhlas, malaikat tak tahu nak catat. Syaitan juga tak boleh nak rosakkan kerana syaitan tak tahu. Sudah. Falahu ajruhu inda Rabbi. Dulu sebelum saya ikut tarekat, saya faham lain. Tentulah segala pahala Allah simpan. Tapi dicatat oleh malaikat. Rupanya bukan. Memang bila hati seorang muhsin tu jadi ikhlas, amalan baiknya, pahalanya itu malaikat tak boleh nak catat. Allah sendiri yang menyimpan. Karena ada satu hadis qudsi, apabila Jibril tanya kepada Allah, "Ya Allah, apa itu ikhlas?" Maka Allah jawab, ini dalam hadis qudsi, "Al-ikhlasu sirrun min asari awda'tu fi qalbi man akhbabtu min ibadi. Fala yatlahu malakun fayuktabahu wala syaitanun fayufsidahu." Ikhlas itu ya adalah satu rahsia dari berbagai rahsia aku. Allah kata, yang aku letakkan dalam hati orang-orang yang aku kasihi dari kalangan para hamba-Ku. Tak ada malaikat yang mengetahuinya. Karena itu tak ada malaikat yang mampu menuliskan kebaikannya. Dan juga tidak ada syaitan yang mengetahuinya. Karena itu tidak ada syaitan yang boleh merosakkan amalan orang yang berarti ikhlas. Akhir sekali, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kalau kita gunakan bahasa yang mudah, maksud wala khawfun alaihim wala hum yahzanun, hidup penuh bahagia. Zahir batin dunia akhirat, hidup penuh bahagia. Jadi kalau kita tahu ni ayat 112, inilah kita yang bertekad ni sebenarnya kita berjalan ke arah inilah, ke arah 4 perkara tadi ya. Supaya kita berjaya menyerahkan diri dari bantu kita menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba Allah. Yang kedua, kita menjadi seorang muhsin. Yang ketiga, Allah bentuk hati kita hati ikhlas. Dapat pahala yang besar. Orang berhati ikhlasnya tuan-tuan, pahalanya terbaik. Orang berhati ikhlas ni, dia sembahyang 2 rakaat di sini. Dengan orang yang tak berhati ikhlas sembahyang di Masjidil Haram, lebih baik sembahyang di sini. Ini ada hadisnya. Rasulullah bersabda, "Salatun fi masjidi hadha afdalu min mi'ati salatin fi masjidil haram." Satu sembahyang di masjid, bukan gitu ya. Salatun fi masjidi hadha afdalu min alfi salatin fi sairil masajid illa masjidil haram. Sekali saya sembahyang di masjid aku ini lebih baik daripada 1000 sembahyang di mana-mana masjid di seluruh dunia kecuali Masjidil Haram. Maknanya, kita katalah sembahyang subuh di Masjid Nabi, hari subuh. Lebih baik kita sembahyang subuh 1000 kali di mana-mana masjid di seluruh dunia.
Maknanya kita sembahyang di masjid Nabi itu digandakan oleh Allah kebaikannya 1000 kali. Sebab itulah bila sampai Madinah orang naik haji, dia nak sembahyang banyak-banyak. Kemudian disambung lagi oleh Rasulullah. Wa solatun fi Masjidil Haram, satu solat di Masjidil Haram, afdalu min mi'ati solatin fi masjidi. Satu solat di Masjidil Haram lebih baik 100 kali ganda berbanding solat di masjidku. Kalau solat satu kali subuh di Masjidil Haram sama dengan 100 kali di Masjid Nabi. Kalau di masjid lain macam 10,000, macam 100,000. Kita solat subuh sekali di Masjidil Haram macam kita solat 100,000 di mana-mana masjid. 100,000 tuan-tuan. Tapi di hujung hadis ini Rasulullah bersabda, wa afdalu min kulli dzalika kullihi, dan yang lebih afdal daripada semua itu, rajulun yusalli fi jawfi baitihi rak'ataini la ya'lamuha illallah. Yang baik, lebih baik daripada semua itu. Lebih baik sembahyang di Masjid Nabi, lebih baik sembahyang di Masjidil Haram, tak orang yang solat di bilik rumahnya 2 rakaat saja. Tak ada siapa yang tahu kecuali Allah. Inilah orang berhati ikhlas. 2 rakaat di bilik rumah lebih baik daripada solat di Masjid Nabi, di Masjidil Haram. Itu kelebihan orang berhati ikhlas. Kan hebat, tuan-tuan. Tapi tak tahulah derajat hadis ini. Tapi hadis ini digunakan oleh ramai ulama tasawuf. Antaranya Syekh Zubaidi. Syekh Zubaidi ini seorang ulama Arab yang mensyarahkan, menghuraikan kitab Ihya Ulumuddin. Kitab Ihya Ulumuddin itu disyarah panjang-panjang, panjang lebar. Kitab yang disyarahkan, kitab Ihya Ulumuddin yang disyarahkan oleh Syekh Zubaidi ini diberi tajuk, diberi title Ithafu Sadatil Muttaqin. Ithafu Sadatil Muttaqin. Fi syarhi Ihya Ulumuddin. Ada, saya terbaca hadis tadi dalam kitab ini, syarah kepada kitab Ihya. Tapi tak tahulah ahli hadis ini betul ke tidak. Tapi memang sudah digunakan oleh ulama besar, Syekh Zubaidi. Syekh Zubaidi ini tak salah daripada Yaman ke atau daripada Iraq. Jadi ayat 112 surah Baqarah tadi ya, kita akan dapat mencapai 44 unsur. Bila kita bertarekat, kita mempunyai harapan besar. Pertama, kita berjaya menyerahkan diri dan batin kita menjadi hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah. Yang kedua, derajat kita ditingkatkan oleh Allah ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsin. Daripada muslim mukmin kepada muhsin. Ketiga, hati kita dibentuk oleh Allah hati ikhlas. Dengan itu segala ibadat kita pahalanya sangat besar.
Ya lah, macam tadi 2 rakaat di rumah lebih baik daripada solat di Masjidil Haram. Yang keempatnya, hidupnya bahagia. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Semua itu kalau kita dapat memahami, dapat menghubungkan ayat 112 ini dengan syarat yang Allah tetapkan dalam Quran untuk mendapat uswah hasanah dari Rasulullah. Yang pertama, mahukan Allah, mahukan kedua, mahukan kebaikan akhirat, keridhaan Allah. Dan ketiganya, zikir banyak-banyak. Wa zakarallah katsira. Kalau tuan-tuan ingin tahu siapa yang zikir banyak, ahli tarekat lah. Suluk sebari, sebut Allah, Allah. Berapa ribu, berapa juta agak-agak tuan-tuan. Orang yang tak ikut Naqsabandi, sejak dia akil balik sampai umur 70, entah apa-apa je. Kita duduk sebelah dia, Allah, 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 siang malam. Balik Suluk yang sambung Allah, Allah, Allah. Dengan sendirinya kita tahulah wa zakarul katsira tu ahli tarekat lah. Senangnya. Tak tahulah kalau ada ahli tarekat dia tak zikir. Karena zikir Naqsabandi senang aja. Tuan-tuan duduk ni berzikir daripada lagi. Siapa tahu? Allah, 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 Allah. Karena itulah ya, zikrullah itu boleh katakan tulang belakang. Tulang belakang. Asas yang sangat penting bagi agama kita. Karena zikrullah itu akan memayungi semua ibadat kita. Apa saja ibadat. Semua pergi ke apa? Ingat Allah. Tapi jangan kita terpengaruh dengan kata-kata tokoh-tokoh ilmu hakikat. Kalau kamu zikir Allah, Allah, nanti kamu menyembah kalimah alif lam lam ra. Ini macam betul, tapi sebenarnya cakap orang ini tak betul. Senang saja tak betul. Allah berfirman, ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira. Wahai orang beriman, hendaklah kamu ingat Allah banyak-banyak. Tiba-tiba orang ni kata, jangan zikir banyak-banyak. Nanti tuan-tuan menyembah kalimah Allah, menyembah huruf. Itu satu kepahaman yang salah. Karena kita sebut Allah, Allah, Allah itu supaya kita kenal Allah, supaya kita terasa wujudnya Allah, keagungannya, kesempurnaannya. Tanpa menyebut namanya, kita tak boleh. Dengan cara mengenal Allah, kenal diri, kenal Allah. Ini satu kesilapan. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Siapa kenal diri, dia kenal Allah. Tak kenal diri, tak kenal Allah. Ini satu pahaman yang salah. Satu tafsiran yang salah. Sebab dalam Islam, nak kenal diri itu mesti kenal Allah. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Jadi siapa yang kenal diri, berarti dia dengan Allah. Kerana apa? Nak kenal diri, kenal Allah dulu. Tapi orang bodoh, lain. Nak kenal Allah, kenal diri. Oh. Ini jangan-jangan pun ada yang tak faham. Kalau kita tengok bahasa tu, siapa yang kenal diri, yang telah kenal diri, sesungguhnya dia telah kenal Tuhannya Allah. Si bodoh kata, kalau gitu mestilah kita kenal diri kita saja. Supaya kita kenal Tuhan kita. Ini si bodoh. Si cerdik lain. Si cerdik,
Kita nak kenal diri, mesti kenal Allah. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Bila kita kenal Allah, baru kita kenal diri. Sebab itu siapa kenal diri, dia kenal Allah. Faham tak? Terbalik. Itulah beza orang bodoh dengan orang cerdik, tuan-tuan. Orang bodoh. Sampailah. Kalau sebut Allah, Allah, nanti kamu menyembah kalimah. Ini orang bodoh, orang cerdik tak? Karena kita memang diperintah sebut namanya Allah, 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 Allah. Sehingga kita betul-betul ingat namanya, akan ingat wujudnya, keagungannya, kesempurnaannya, semua. Baru kita ingat. Tak ingat nama, tak ingat semua. Nabi Muhammad bila mengajak orang-orang Quraisy Mekah masuk Islam, yang dah masuk Islam tu, Nabi Muhammad ada ajar tak? Wahai para sahabatku, marilah kita kenali diri kita, siapa diri kita, supaya kita kenal Allah. Ada tak? Tak ada kan? Tapi apa yang diajar oleh Rasulullah ialah para sahabat diajar oleh Rasulullah terus mengenal Allah. Bila sahabat dah berjaya mengenal Allah, barulah kenal diri. Lalu disimpulkan siapa kenal diri, sesungguhnya dia kenal Allah. Kerana nak kenal diri, mesti kenal Allah dulu. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Contohnya, orang yang bukan Islam, tak kenal Allah, tak kenal diri. Karena ungkapan ini, tuan-tuan, walaupun bukan hadis Nabi, kata-kata ulama. Syekh Al-Jaluni, seorang ahli hadis, dalam kitabnya Kasful Khafa menegaskan, man arafa rabbahu, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ini ialah kata-kata seorang sufi bernama Syekh Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Yahya bin Mu'az Ar-Razi. Tapi ada ulama yang buat kajian tentang hadis ini. Mana apa punca asal. Ditemui antara lain, satu pengkaji itu dia kata, satu ketika Rasulullah ditanya oleh sahabat, ya Rasulullah, man a'rafun nas billah. Ya Rasulullah, siapakah manusia yang paling kenal Allah? Man a'rafun nas billah. Jadi Rasulullah jawab, a'rafuhum binafsihi. Manusia yang paling kenal Allah ialah orang yang paling kenal dirinya. Daripada situlah ulama menyimpulkan, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Jadi nak kenal diri mesti kenal Allah dulu. Tak kenal Allah, tak kenal diri. Saya dah ulang banyak kali ya. Kapan ni? Jadi tuan-tuan, ayat 110 surah apa tadi? Surah Al-An'am ke apa? Kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Kita akan menjadi umat manusia yang terbaik apabila kita berjaya mengikut uswah hasanah di Rasulullah. Kita akan berjaya dapat uswah hasanah daripada Rasulullah apabila kita dapat memenuhi 3 syarat. Pertama, berzikir sebanyak-banyaknya.
kedua mahukan Allah, dan yang ketiga mahukan keridhaan Allah. Ini semua ada pada kita. Bila ada, kita terus berzikir, maka dengan itu Allah terima kita sebagai hamba-Nya. Seperti yang disebut, ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, wahai hati, wahai jiwa yang mutmainnah, irji'i ila rabbiki, kembalilah kamu, kenal dan musyahadah terhadap Tuhan kamu Allah seperti dahulu, sebelum masuk ke tubuh. Radiyatan mardiyah, dan kataan redha dan ridai. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku. Fadkhuli jannati. Ini ada ustaz yang menafsirkan ini besok di akhirat. Ini bukan ditujukan kepada orang yang besok hidup di akhirat, tidak. Ditujukan kepada kita semua semasa di dunia ini. Yaitu kepada orang-orang yang beriman, yang banyakkan zikir, mahukan Allah, mahukan keridhaannya. Dengan zikir itu hati dihidupkan, jadi mutmainnah. Imannya, amalannya mencapai tahap yang dikehendaki oleh Allah. Hatinya mutmainnah. Itulah. Semasa di dunia ni, seruan tu. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah. Siapa di antara kita kerana berzikir, sentiasa berzikir dalam tarekat, hati jadi mutmainnah, dapatlah panggilan. Riji'i ila rabbiki. Panggilan ni biasanya berlaku semasa kita bersuluk. Semasa kita bersuluk. Irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Nabi Allah Musa pun dapat panggilan ni ketika bersuluk. Meninggalkan Bani Israel, 40 hari 40 malam duduk di Bukit Tur Sina. Berzikir la ilaha illallah, la ilaha illallah. Tak makan, tak minum. Tentu tak tidur. Tidur tak tahulah. Tapi dalam kitab disebut tak makan, tak minum 40 hari 40 malam. Ini selalu saya dah ulas. Boleh saja, kerana itu kerja Allah, bukan kerja kita. Caranya macam mana? Allah rasakan 40 hari 40 malam itu macam setengah malam. Tak ada apa lah. Tak makan, tak minum, tak tidur pun tak apa, setengah malam. Nabi Allah Uzair 100 tahun. Dia sandar kat pokok. Penat. Dia terfikir-fikir. Ada mayat bergelimpangan. Darah masih mengalir. Orang berbunuh di tempat itu. Macam mana Allah hidupkan orang mati ini? Dia penat, hilang penat, dia terjaga. Dia heran, mana keledai dia? Mana lari? Bakul buah masih ada lagi, buah masih segar lagi. Mana mayat-mayat itu? Allah bagi tahu, wahai Hudir, engkau dah 100 tahun. Dekat tu, sandar tu 100 tahun. Tentu tak perlu makan. Karena Nabi Allah Uzair itu dirasa macam 1 hari terlelap. Itu kan kuasa Allah. Allah boleh lipatkan masa yang panjang jadi sebentar. Boleh panjangkan masa yang sebentar jadi panjang. Kita berzikir. Dalam terkat ni kita tawajuh. Lama-lama setengah jam lah. Tapi ada yang merasa, kenapa malam ni zikir panjang sangat? 3 jam saya rasa. Ada juga. Semayang berapa minit? Katalah 8 minit, 10 minit. Ada yang merasa
lamanya solat ni. Bila imam nak bagi salam, dia rasa dah terseksa ya, dalam sembahyang. Ya. Sembahyang tu 4 rakaat. Ada orang merasa macam tu. Lepas sembahyang je komplain, teruk betul imam. Imam ni tak faham agaknya. Sembahyang lamanya. Yalah, dia sembahyang sekali rasa gitu. Macam budak-budak kan. Tapi ini budak tua. Jadi itulah ya kesimpulannya. Mudah-mudahan bila kita bertarikat, kita berzikir, kita bertawajuh, kita bersolok, Allah kurniakan kita menjadi manusia yang berjaya seperti yang Allah gambarkan dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun falahu ajru inda rabbi wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Jadilah kita manusia yang terbaik. Tapi itulah di akhir zaman ni dah tak ramai orang yang sampai ke tingkat itu. Tingkat muhsin ni di akhir zaman sikit. Saya selalu tengok dekat grup-grup orang politik lah. Ada yang separuh politik, ya penuh politik. Ya dekat Facebook mereka membincangkan tentang apa? Perpecahan, kelemahan umat Islam. Mereka sebut sebab-sebab faktor-faktor yang tak penting. Sebab perpecahan politik lah, sebab perbezaan pahaman agama lah, sebab taksub lah. Kalau kita ikut Quran, sebabnya satu je. Sebab umat Islam di akhir zaman ini tak dapat mencapai derajat ihsan. Mereka itu jadi Muslim, tinggi-tinggi mukmin. Yang jadi muhsin itu sikit di akhir zaman. Sullatun minal awalin, ramai di zaman awal Islam. Wa qalilum minal akhirin, sikit bilangan. Jadi umat Islam di akhir zaman macam zaman kita ni, ramainya itu muslimin, mukminin. Muhsin ada tapi sikit. Jadi tentulah kita ni majoriti umat Islam muslimin. Macam mana mereka tak dapat mencapai taraf apa? Khairu ummatin. Muslimin ni tuan-tuan. Kalau dalam sejarah ya, sejarah masa Nabi di Madinah, Allah ada terangkan ya, perbezaan antara muslimin, mukminin, muhsin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qalatil a'rabu amanna. Qul la tu'minu walakin qulu aslamna falamma yadkhulul imanu fi qulubikum. Ini sejarah ini cukup bagus untuk kita jadikan dalil untuk melihat perbezaan antara Muslim, mukmin dan terusnya muhsin. Satu puak Badawi datang menemui Nabi di Madinah. Mereka ini nak masuk Islam. Tentu ramailah entah berapa orang. Bila di depan Rasulullah, mereka berkata, Ya Muhammad, amanna. Ya Muhammad, kami telah beriman. Lalu
serta-merta Nabi menerima wahyu dari Allah. Kul, ya Muhammad, engkau tegur, engkau cakap sekarang juga. Lam tu'minu, wahai saudara-saudara Arab, kamu belum beriman lagi. Walakin qulu aslamna, karena itu kamu ucapkan saja aslamna, jangan ucap amanna. Walamma yadkhul imanu fi qulubikum, karena iman belum lagi masuk dalam hati kamu. Itu beda ya, antaranya ucapan amanna dengan aslamna. Orang Arab yang berniat nak masuk Islam, sesuainya apa? Aslamna. Tak boleh ucap amanna. Ada kemungkinan tak orang Islam yang hidup sekarang ini masih di peringkat aslamna, belum sampai ke peringkat amanna? Ada kemungkinan. Mati umur 80 masih peringkat aslamna, ada kemungkinan. Sebab itu kita beruntung bila ikut tarekat ni. Kalau kita pandangan ni, sekurang-kurangnya bila kita berzikir, mudah-mudahan kita beriman. Kalau boleh, biarlah kita sampai tingkat ihsan. Tingkat ihsan itu bukan saja beriman dan yakin. Barulah sempurna. Itulah rahsia apa? Umat Islam di zaman awal kebanyakannya muhsin. Abad pertama, kedua, ketiga, 4, kelima, keenam, yang dinamakan salafus salih. Mereka lah sebaik-baik umat Nabi Muhammad yang hidup abad pertama, kedua, ketiga. Ini disebut oleh Rasulullah. Khairul kurni, summal ladina yalunahum, summal ladina yalunahum. Sebaik-baik umatku yang hidup kurun pertama, kemudian yang hidup kurun berikutnya, kemudian mereka yang hidup di kurun berikutnya. Kurun 1, 2, 3 ni dijamin oleh Rasulullah. Hadis ini ada sambungannya, setengah ahli hadis menyambung. Summa yaksul kidbu, selepas kurun ketiga itu tersebarlah kedustaan di kalangan umatku. Wala ta'tamidu aqwalahum wa af'alum, kamu jangan ikut kata-kata dan perbuatan mereka. Ini Rasulullah jamin ya, sebaik-baik umat Rasulullah yang hidup abad pertama, kedua, ketiga. Pasal apa? Mereka yang hidup di kurun 3 kurun ini, kebanyakannya mereka termasuk dalam golongan muhsinin. Kita ni tak tahulah. Sama ada muslimin, kalau nasib baik dapatlah mukminin. Tapi bila kita bertarekat, ada harapan untuk ditingkatkan oleh Allah ke tingkat muhsinin. Pasal apa? Kita ada memenuhi 3 syarat. Liman kana yarjullah, maukan Allah, wa yaumal akhir, kebaikan akhirat, keridhaan Allah, wa dzakarallaha katsira, zikir banyak-banyak. Dan saya dah ucapkan, dah tegaskan. Siapakah di antara umat Islam di akhir zaman yang banyakkan zikir? Jawabnya ahli tarekat. Tapi ada tak ahli tarekat yang tak berzikir? Ada. Jadi saya fikir saya dah cakap panjang lah. Cukuplah. Ada siapa nak tanya? Assalamualaikum Tuan. Minta izin Tuan. Selawat yang selalu lazim kita bacakan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Maksud yang tersurat dan tersirat di dalam selawat tersebut, mohon penyerahan Tuan. Allahumma salli
Wasallim sin. Wa barik. Ya Allah, kurniakanlah selawat, salam, dan keberkatan kepada Nabi Muhammad SAW. Apa makna selawat? Selawat daripada Allah. Inna Allaha wa malaikatu yusalluna ala nabi. Bila Allah selawat kepada Nabi, artinya Allah ampunkan dosa-dosa Nabi. Ya. Kedua, Allah kurniakan rahmat yang sempurna kepada Nabi, zahir dan batin, dunia dan akhirat. Selawat pada malaikat bermaksud malaikat memohon kepada Allah supaya Allah ampunkan dosa-dosa Nabi, kesalahan-kesalahan Nabi. Kedua, para malaikat memohon kepada Allah supaya Allah sempurnakan rahmat yang Allah kurniakan kepada Nabi kita Muhammad SAW. Itu makna selawat. Wasallim, ini kesejahteraan, keselamatan. Kita fahamlah. Kesejahteraan. Kesejahteraan hidup dari batin. Sejahtera. Kemudian barik keberkatan. Keberkatan ni ada 3 unsur. Kebaikan. Yang pertama, kebaikan atau rahmat daripada Allah. Kebaikan atau rahmat ini bertambah-tambah, tidak berkurang. Dan ketiga, kekal hingga hari akhirat. Ini makna berkat. Itu makna berkat. Kita mohon, wa barik ya Allah, berilah keberkatan. Limpahkanlah keberkatanmu kepada Nabi Muhammad. Maknanya, berilah kebaikan rahmat yang sempurna. Bertambah-tambah banyak, tidak berkurang, kekal hingga hari kiamat untuk Nabi Muhammad SAW. Itulah di antara maksud yang ringkas ya. Kemudian hakikatnya bila kita berselawat, salam dan minta keberkatan 3 ni, Allahumma sholli wa sallim wa barik ala Muhammad wa ala Muhammad. Antara hakikat yang kita nak sedari bila kita berselawat itu, walaupun kita duduk seorang di rumah atau di mana-mana, sebenarnya kita berselawat bersama Allah, para malaikat. Karena Allah bersebut, Allah berfirman, Inna Allah wa malaikatu yusalluna ala nabi. Sesungguhnya Allah dan para malaikat sentiasa berselawat kepada Nabi. Seolah-olah bila kita selawat, siapa yang menjadi imam selawat kita? Allah. Jemaah kita berselawat, malaikat. Betul tak? Sebab itulah amalan solat ni sangat baik. Orang yang tak mau berselawat itu sebab dia rasa dia seorang di bilik. Tengok cecak ada lah. Sedangkan kita di mana pun berada, bila kita selawat, kita sebenarnya berselawat di bawah selawat Allah, selawat kepada malaikat. Karena yusalluna itu fi'il madhi, sentiasa makna. Sentiasa berselawat kepada Nabi. Tak ada berhenti-berhentinya. Hebat tak? Yang kita rasa tak hebat, kita seorang. Driving kita seorang. Sebab itu kita nak selawat pemalas. Lepas semayang nak selawat pemalas. Jadi itulah makna cukup dah.
Wa ala ali Muhammad tu itulah Ali Muhammad. Ali Muhammad ni ahli bait Muhammad ya. Jadi belum sudah saya terangkan. Yang dimaksudkan ahli bait Muhammad, ahlul bait, keluarga. Kalau bahasa kita keluarga Muhammad. Keluarga ni tuan-tuan, keluarga Nabi ni ada dua jenis. Satu keluarga hubungan darah. Abu Lahab, Abu Jahal tak salah ada hubungan keluarga Nabi. Hubungan darah, keturunan. Satu lagi, ahlul bait secara maknawi. Semua umat Nabi Muhammad ada ahlul bait Nabi. Semua orang mukmin adalah ahli bait Nabi. Ini ulama ada mengadakan dalil ya. Bila Nabi Allah Nuh ya, memohon kepada Allah supaya selamatkan anaknya. Antara lain Nabi Nuh bercakap seperti yang disebut dalam Quran. Inna bni min ahli. Ada dua perkara di situ yang Nabi Allah ini sebut. Ya Allah, anak lelaki aku ni. Anak lelaki aku ni. Itu ahli bait Nabi Nuh secara nasab darah. Inna bni. Ya Allah, sesungguhnya anak lelaki aku ni min ahlik. Kenapa disebut min ahlik? Min ahlik itu artinya ahli dari segi maknawi. Maknanya Nabi Allah Yunus itu mengakui anak dia itu beriman ikut dia. Jadi anak lelaki Nabi Allah Nuh itu ada dua lah. Satu memang nasab darah ahlul bait kerana keturunan dia, nasab darah dia. Yang kedua, Nabi Nuh kata dia ahli aku, makna ikut agamanya. Lalu dinafikan oleh Allah. Allah jawab serta-merta, innahu laisa min ahlik. Allah akui betul itu anak lakimu kerana darah dagingmu. Tetapi yang Nuh, dia itu bukan ahlimu. Innahu laisa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. Karena nyata dia buat amalan yang salah. Jadi kan terang anak lelaki Nabi Nuh itu ahlul bait secara nasab darah. Tapi dari segi kerohanian dia bukan ahli bait Nabi Nuh. Jadi begitulah umat Nabi Muhammad ni. Apa ni? Ahli bait Nabi Muhammad itu. Ada ahli bait Nabi Muhammad itu memang keturunan Nabi dan memang dia beriman. Ini baik sangatlah. Tapi ahli bait Nabi ini dia bukan keturunan darah Nabi, tapi dia beriman dengan Nabi pun ahli bait Nabi. Sebab itu ahli bait Nabi ini ada dua jenis. Hissiyan wa ma'nawiyan. Hissi itu secara keturunan darah, maknawi itu dipandang dari iman. Ada satu ayat yang selalu kita baca. Bismillahirrahmanirrahim. Innama yuridullahu an yudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tathira. Karena disebut ahlul bait itu kan. Innama yuridullah, hanya sesungguhnya Allah itu sentiasa maukan an yudhiba ankum rijsa ahlal bait, untuk membersihkan, membuangkan segala kekotoran daripada kamu, wahai ahlul bait. Ahlul bait itu, ahlul bait dalam ayat ini, setengah ulama menafsirkan seluruh umatnya.
Allah memang nak mencucikan, membersihkan seluruh umat Nabi Muhammad ini, Ahlul Bait dan Muhammad, daripada apa juga dosa. Wa yutahhirukum tathira, dan membersihkan kamu sebersih-bersihnya. Jadi ayat ini ada ulama yang menjelaskan Ahlul Bait di situ berarti seluruh umat Nabi Muhammad yang beriman dengan Nabi Muhammad SAW. Ada satu hadis, tapi hadis ini tak tahu tak. Ada perbualan sahabat. Ada sahabat bertanya kepada Rasulullah, tapi taraf riwayat ini saya tak tahu. Tapi saya baca dalam setengah kitab. Ada sahabat bertanya Rasulullah, ya Rasulullah, man ahlu baitika? Ya Rasulullah, siapakah ahli baitmu ya Rasulullah? Siapakah keluargamu itu ya Rasulullah? Rasulullah menjawab dengan sabdanya, kullu mu'minin taqiyyin ila yaumil qiyamah. Ahlul bait aku itu tiap-tiap orang mukmin yang bertakwa hingga hari kiamat. Itulah ahlul bait aku. Ya, timbulnya ahlul bait maknawi. Kalau keturunan itu ahlul bait hissi, darah keturunan. Tapi yang sebaik-baiknya dari keturunan, memang keturunan anak cucu Nabi, dari segi iman memang dia beriman kepada Nabi Muhammad. Jadi kita ni walaupun bukan darah daging Rasulullah, kita beriman masih juga termasuk dalam ahlul bait Nabi maknawi. Ini yang lebih penting. Cukup Ada lagi? Ketika kita berzikir, kita mengisi semua makam lataif yang 7. Kemudian tu pergi kepada wukuf qalbi, tapi kita cenderung untuk membawa kuli jasad dalam penghayatan wukuf qalbi, ataupun muraqabah ahadiyah, tapi kita gunakan juga kuli jasad. Saya kurang faham pertanyaan tu. Kita berzikir, kemudian tu bila sampai kepada wukuf qalbi ataupun muraqabah ahadiyah ataupun ma'iyah, tapi kita cenderung untuk membawa kepada lataif kuli jasad sepenuhnya. Adakah itu memandai tuan, ataupun ada cara yang lebih baik? Itu boleh saja. Jawabannya ulama bagilah. Kita banyak baju, ya. Nak pakai jubah ke, t-shirt ke, baju Melayu ke, macam tu lah. Faham tu? Boleh saja mana-mana. Biasanya kita akan pilih baju yang biasa, ya. Tak selesa lah nak pergi pasar pakai baju, pakai samping. Macam tu. Betul tak? Saya ambil hadiah itu pakai baju Melayu, pakai samping. Mula-mula nak pakai baju Melayu, pakai kain je. Ada jemaah kita, tak boleh tuan, ini majlis ramai ni, mesti pakai samping. Barulah saya pakai samping. Elok juga. Tapi saya bukan suka sangat pakai samping tu. Tapi dah kena apa, adab majlis, ya. Okey ya. Boleh saja. Boleh. Ada lagi. Soalan yang kedua tuan, bolehkah kita berdoa ketika dalam alam barzah ataupun di padang mahsyar, kita minta moga-moga kita ni dapat boleh berzikir? Adakah benda itu dibolehkan? Apa dia? Ketika alam barzah ataupun alam mahsyar, kita berdoa sekarang ni moga-moga kita boleh berzikir ketika itu. Saya tak faham lah. Ketika alam barzah, Ketika kita berada di alam barzah, dan juga di alam mahsyar, di alam mahsyar, di padang mahsyar. ya. Kita memohon doa sekarang, moga-moga kita dapat berzikir ketika
berada di alam itu. Boleh, ke, Tuan? boleh. Tak ada masalah. Kita minta pada Allah rahmatnya, keselamatan. Ya. Memang sekarang lah kita minta. Terutamanya kita semua nak mati. Minta lah. Macam mana minta mati ni tuan-tuan? Semua kita nak mati. Tapi tak ada tanya seorang pun, Tuan, macam mana kita nak minta mati? Tak ada seorang sampai sekarang. Betul tak? Siapa angkat tangan ada minta pada saya, ada tak? Mungkin saya lupa. Tak ada. Kalau niaga saya merosot, macam mana Tuan nak buat ni? Itu ada. Jadi macam mana kita nak mohon pada Allah ni mati ni? Banyak macam cara ya. Kita munajat dalam solat tu. Ya. Munajat itu lintasan hati lah. Kan Ibnu Athaillah kata, ulama kata, as-salatu mahallul munajat. Masa kita solat itulah kita menyampaikan hajat kita kepada Allah dalam hati kita. Ya. Karena kata-kata hati kita ni pun daripada Allah. Bila kita sebut, lintaskan dalam hati. Itulah doa yang terbaik. Doa yang penuh adab. Boleh minta, ya Allah, Kau kurniakan aku husnul khatimah. Dalam masa sujud ke, rukuk ke, apa saja, iktidal ke. Habis takhiyat tu hujung-hujung boleh. Tak ada masalah. Cuma jangan dengan bahasa mulut kita, dalam hati. Yang mudah ada bacaannya. Ya. Ini saya tak pernah ajar. Mohon mati ni yang paling baik. Ya. Kita gambarkan, kita selalu rasakan. Kalau Nabi Allah Yunus itu, dia berada dalam perut ikan. Betul tak? Perut ikan itu pula dalam lautan yang dalam. Ini ulama selalu sebut. Nabi Allah Yunus berada dalam 3 lapis kegelapan. Pertama, perut ikan. Kedua, gelapnya lautan. Ketiga, kemurkaan Allah. Ya. Lalu Nabi Yunus, dia bertasbih, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Akhirnya, tasbih Nabi Musa ni, disebabkan tasbih Nabi Musa dikurniakan oleh Allah. Ya, ikan tu tergerak. Nak mutah, bukan di laut, pergi tepi laut. Dimutahkan Nabi Musa ke darat, ke tebing laut, pantai. Jadi selamat. Jadi kita tirulah. Kita anggap dunia yang kita hidup ni macam ikan dah. Ya Allah, aku ni di perut ikan dunia yang lebih bahaya daripada keadaan Nabi Yunus berada dalam perut ikan. Kita sebutlah la ilaha illa anta subhanaka ini dalam hati. Niat minta pada Allah, bila kita dimatikan tu macam kita dikeluarkan daripada perut dunia ini dengan selamat, dengan penuh rahmat. Boleh tak? Boleh saja. Tapi tak tahulah ulama Wahabi, Rasulullah tak ajar gitu. Semua amalan mesti Rasulullah ajar. Ini tak betul. Yang tak boleh dibuat, yang Rasulullah larang. Itu saja. Faham tak ni? Jawab kalau dengar-dengar. Tak boleh buat ibadat kalau Rasulullah tak ajar. Ini tak betul.
yang tak boleh buat satu saja, yang Rasulullah larang. Manahakum anhu fantahu. Apa yang Rasulullah larang, kamu hendaklah jangan buat. Kita berdoa dalam hati macam itu dalam sembahyang. Rasulullah larang tak? Kamu jangan minta mati semasa kamu solat. Ada tak? Tak ada. Mana tak larang boleh tak? Cuba kita buat macam tu. Tak adanya kita mati besok pagi pun. Walaupun kita buat dalam satu dua sembahyang. Tapi semua solat kita buat. Itu sangat bagus. Sekarang ni kematian tu tak tentu. Tengah jalan pun mati. Kalau dulu mati tengah jalan diterkam harimau, makam buaya. Sekarang kita mati tengah jalan diterkam kenderaan. Lagi hebat. Mati di tengah jalan raya. Tapi kalau kita dah minta hari-hari solat, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin, kita bayangkan dunia yang kita duduk ni macam ikan yang paling besar. Kita nak keluar daripada dunia ni, pintu dunia ni, perut dunia. Ke mana? Ke alam barzah. Biarlah Allah selamatkan. Macam mana Allah selamatkan Nabi Allah Nuh daripada perut ikan, begitulah kita diselamatkan oleh Allah daripada perut dunia. Mana bahaya? Perut dunia ke perut ikan? Perut ikan tak ada apa-apa pun. Mati gitu saja. Tapi perut dunia ni tuan-tuan, macam-macam. Macam-macam. Cukuplah ya. Kita orang tarekat ni banyakkan munajat dalam hati ketika solat. Cuma jangan ada bahasa yang keluar. Sebab ulama kata as-salatu mahallul munajat. Solat itulah tempat kita munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Allahumma ighfir lana warhamna, Allahumma ighfir lana warhamna, ighfir lana warhamna. Wa li abaina li ummahatina wa li dzil huquqil wajib alaina wa li jami'il muslimina muslimat wal mu'minina mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahim. Rabbana dhalamna anfusana wa in taghfir lana tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah qina adzaban nar. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rashada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.